Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam UiTM di hatiku. Yang berbahagia Profesor TS Dr. Hajah Roziah Jano, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa yang menjalankan fungsi dan tugas Naib Chancellor, Barisan Pengurusan Kanan Universiti, warga universiti, ibu bapa, adik-adik bakal mahasiswa serta hadirin hadirat sekalian. Syukur Alhamdulillah kita bertemu pada hari ini untuk Expo Maya Selangkah ke UiTM bagi tahun 2021. Ini merupakan julung-julung kali program ini diadakan secara maya, di mana sebelum ini program Expo Selangkah ini diadakan secara fizikal. Untuk makluman hadirin hadirin sekalian, saya pada hari ini akan menyampaikan taklimat berkaitan pengambilan pelajar. Jadi saya mohon kerjasama dan komitmen semua hadirin hadirat sekalian untuk mendengar dan memberi fokus tentang taklimat yang akan saya sampaikan sebentar lagi. Jadi tanpa melengahkan masa, saya akan teruskan kepada sesi penyampaian taklimat ini. Okay. Untuk makluman adik-adik, ibu bapa, saya akan terangkan tentang sesi pengambilan yang dijalankan pada sesi ini. Untuk makluman semua, pada sesi kali ini ia telah dijalankan secara online, di mana pihak universiti melalui pihak UPU telah mengeluarkan permohonan secara online kepada semua calon-calon bakal mahasiswa universiti. Jadi pada sesi taklimat yang saya akan sampaikan ini akan menyentuh tentang beberapa perkara. Yang pertamanya tentang dasar panduan dan tata cara terkini di peringkat universiti, proses dan tata cara pengambilan pelajar, tarikh-tarikh penting permohonan serta tips-tips penting permohonan. Sebelum itu, saya ingin menyeru kepada bakal-bakal mahasiswa sekalian. Pilihlah UiTM sebagai pilihan yang pertama. So adik-adik, ibu bapa yang ada pada hari ini, pilihlah UiTM sebagai pilihan pertama. Kenapa pilih UiTM? Saya yakin adik-adik dah dengar sesi ucapan yang telah disampaikan oleh Timbalan dan Chancellor sebelum ini, di mana kenapa UiTM perlu dijadikan sebagai pilihan pertama. Banyak keistimewaan UiTM ini. Jadi pilihlah UiTM. Untuk makluman semua, sesi pengambilan UiTM dibuat secara dua sesi. Yang pertama, sesi 1 ambilan September. Sesi ini diselaraskan oleh pihak UPU melalui BKPE dan permohonan dibuat secara online. Ini yang adik-adik mahasiswa, bakal-bakal mahasiswa telah lalui bagi sesi ini, yang di mana you telah dapat keputusan SPM dan akan masuk dijangka pada bulan Ogos ataupun September nanti. Manakala bagi sesi kedua merupakan sesi ambilan mas, sesi ini dijalankan secara terus oleh pihak UiTM melalui pihak bahagian pengambilan pelajar dan permohonan dibuat secara direct kepada pihak UiTM di website bahagian pengambilan pelajar. Apakah syarat kemasukan ke UiTM? Jadi bagi bakal-bakal mahasiswa UiTM, yang pertamanya haruslah memenuhi syarat am dan syarat khas program yang adik-adik nak mohon. Yang kedua, haruslah warga negara Malaysia. Yang ketiga, berketurunan Melayu, anak negeri Sabah, anak negeri Sarawak dan orang asli sahaja. Dan calon-calon tidak disabitkan dengan apa-apa jua kesalahan jenayah. Yang pertama, saya akan menyentuh tentang lepasan SPM. Ini lepasan SPM ni adik-adik sekalian yang telah tamat SPM baru-baru ini dan telah mendapat keputusan pada 10 Jun. Ini merupakan syarat am lepasan SPM, di mana kategori adik-adik yang untuk memohon sama ada ke asasi ataupun diploma. Okey, apakah syarat khas? Adik-adik perlu melihat syarat-syarat khas program pengajian seperti yang telah dinyatakan melalui panduan di portal UPU dan UPU Pocket 2.0. Dasar dan kriteria pemilihan SPM. Yang pertamanya, pencapaian akademik calon itu sendiri, co-curriculum, kombinasi mata pelajaran yang sesuai, grade mata pelajaran untuk tujuan khususan, syarat khas yang telah ditetapkan oleh pihak UA, lulus temuduga ataupun ujian. Yang ketujuh, program pengajian pilihan mengikut keutamaan.
dan yang ke-8 bilangan tempat yang disediakan. Dasar pemilihan adalah 90% berdasarkan markah akademik dan 10% berasaskan markah core curriculum. Pihak Kementerian Pengajian Tinggi telah menetapkan 4 laluan khas bagi kumpulan SASA melalui padanan data, iaitu pertama OKU melalui padanan data di JKM, orang asli padanan data di Jabatan Pendaftaran Negara, atlet melalui bahagian sukan KPM dan juga seksyen sukan KPT, manakala B40 melalui Kasih, LHDN dan juga Jabatan Perangkaraan Malaysia. 15 panduan permohonan. So calon-calon bakal-bakal mahasiswa kena alert ataupun kena cakna tentang panduan permohonan ini, telah lengkapkan borang, telah hantar cetak selip dan juga kemas kini. So bila keputusan SPM telah dikeluarkan, adik-adik mempunyai tempoh masa yang telah ditetapkan untuk kemas kini, jadi jangan lupa kemas kini permohonan masing-masing. Pemilihan pelajar, kenapa berjaya dan kenapa gagal? Calon harus tahu permohonan berjaya haruslah diterima oleh UPU. Maksudnya borang permohonan tu mesti hantar. Yang kedua, memenuhi syarat khas program, ada tempat, kemudian berjaya dalam temuduga dan mempunyai merit yang tinggi. Kenapa gagal? Ini sering kali berlaku di mana calon lupa tekan butang hantar. Ya, rasa macam dah tekan, rupanya tidak. So make sure tekan butang hantar. Kemudian tidak memenuhi syarat pengajian, tidak ada tempat kekosongan, terutamanya program-program yang adik-adik pilih itu bukan program yang kompetitif. Seterusnya, gagal dalam temuduga dan yang terakhir, mempunyai merit yang rendah. Untuk makluman, calon-calon bakal mahasiswa di UiTM, kita ada 82 program bagi lepasan SPM. Pertama, kita ada satu program degree, iaitu program AP243 Sarjana Muda Seni Bina, 5 program asasi dan kita ada 76 program diploma. Dan kita ada 2 program baru pada tahun ini, iaitu diploma teknologi tari dan drama dan juga diploma produksi audio digital. Dan kita juga ada perubahan syarat khas bagi diploma kejurawatan. Jadi siapa yang berminat bagi 2 program baru ini ataupun satu lagi program telah berubah syarat, sila cakna tentang syarat-syarat yang ada. Ini merupakan garis masa proses pengambilan pelajar. So adik-adik telah melalui sebahagian proses ini. So sekarang ini adik-adik dalam proses pengemaskinian. So pastikan kemaskini dibuat dalam tempoh masa yang ditetapkan. Lihat tarikh bila hebahan akan dikeluarkan dan surat tawaran dijangka pada 17 Julai nanti, dan boleh semak di online uitm.edu.my. Manakala syarat am dan syarat khas program asasi, bagi yang berminat untuk mengikuti program asasi, syarat am mesti mempunyai SPM, 5 kebujian bahasa Melayu dan undus sejarah. Bagi asasi kejuruteraan, perlu mendapat grade A- minima dalam satu mata pelajaran dan B dalam 3 mata pelajaran seperti yang dipaparkan di layar. Bagi program diploma, syarat am mempunyai 3 kepujian bahasa Melayu dan lulus sejarah. Manakala bagi diploma herba, kepujian dalam mata pelajaran mat ataupun mat tambahan, bio, bahasa Inggeris dan lulus E kimia. Dan calon hendak mempunyai sihat tubuh badan, tidak ada apa-apa penyakit dan berupaya mengikuti program-program yang dirangka dalam kursus diploma herba ini. Untuk makluman bakal-bakal mahasiswa UiTM, calon-calon UiTM, kita ada program-program permintaan tinggi yang saya ada sebut awal tadi, program kompetitif. Yang pertamanya diploma sains komputer, account, seni lukis, pengajian perniagaan, pentadbiran awam, asasi sains, perbankan, teknologi pejabat, pengurusan maklumat dan diploma kejuruatan. Ini program yang ada di demand tinggi. So untuk masuk program ini, adik-adik mas kena pastikan adik mempunyai merit yang tinggi. Manakala kita ada juga program berpotensi untuk ditawarkan. Program-program ini persaingannya tidaklah sehebat program yang saya sebut tadi, program kompetitif. So adik-adik boleh pilih antara 10 program ni, so peluang dia agak cerah. So kat situ ada herba, aquaculture, industri kayu, teknologi polimer, tekstil, hygiene dan teknologi keselamatan, kesihatan sekitaran, insurans, sains geometrik dan juga kimia industri.
Okey, seterusnya saya akan masuk ke bahagian 2 iaitu lepasan STPM setaraf. Oh, ini bagi adik-adik yang berminat untuk menyambung pengajian di peringkat ijazah. So yang pelajar-pelajar yang akan mengikuti pengajian ke peringkat ijazah ada masa untuk kemas kini nanti. So lepasan STPM 2020, matrik, asasi pintar, asasi UiTM, STAM dan juga diploma setara. So ini merupakan syarat-syarat am. Ini merupakan kelayakan diploma ataupun setaraf bagi menyambung pengajian di peringkat ijazah di UiTM. Bagi calon-calon yang ingin mengikuti program sarjana muda di UiTM, UiTM telah menetapkan muat harus ada. Namun demikian, disebabkan kekangan pandemik COVID-19, pihak Senat Universiti telah bersetuju untuk memberi tawaran bersyarat kepada bakal-bakal mahasiswa UiTM di mana adik-adik perlu mendaftar. Tawaran bersyarat tersebut, adik-adik perlu mendaftar muat dan perlu mendapatkan keputusan mengikut kelayakan fakulti dalam tempoh tahun pertama pengajian. Setahun pertama tu kena dapatkan keputusan. Okay. Ini merupakan fasa permohonan bagi program sarjana muda dan dijangka hebahan pada bulan September nanti dan ada tempoh rayuan 10 hari selepas tarikh hebahan dan pendaftaran bagi pelajar sarjana muda pada bulan Oktober. Bagi program sarjana muda, UiTM mempunyai 161 program dan taburannya di seluruh negara. UiTM ni setiap negeri ada. Jadi adik-adik kena alert tentang program-program yang ada di setiap negeri. Ini merupakan program sarjana muda baru yang diperkenalkan. Kita ada seni reka, gerak kreatif, kita ada ekoteknologi, kita ada hygiene industri dan keselamatan, kita ada pengeluaran tanaman, kita ada teknologi kejuruteraan pembuatan, kita ada mekatronik. Okay, seterusnya program-program kompetitif ataupun program permintaan tinggi yang ada di UiTM bagi program sarjana muda. Yang pertama, program perakaunan, program perniagaan kewangan, program perniagaan sumber manusia, kejuruteraan awam, kejuruteraan mekanikal, ukur bahan, sains pentadbiran, komunikasi masa, pengurusan sistem pejabat dan sarjana muda undang-undang. Ini 10 program permintaan tinggi. Jadi siapa yang berminat untuk mohon program ni, kena pastikan adik-adik mempunyai merit yang tinggi. Ini pula merupakan program berpotensi untuk ditawarkan program-program yang kurang persaingan. Program kesihatan dan kecergasan, sinografi, perniagaan muzik, teknologi marin, seni muzik komposisi, sains bahan dan teknologi, agroteknologi, seni reka logam kontemporari, ceramic industri dan juga sains agroteknologi. UiTM juga mempunyai program Dwi Ijazah di mana pelajar-pelajar yang berminat boleh memilih program-program ni di mana sekiranya ditawarkan program Dwi Ijazah ini, adik-adik akan mendapat 2 scroll. Okay. Kita ada 7 program Dwi Ijazah. So dah hanya tempoh 4 tahun pengajian, so adik-adik boleh dapat 2 scroll bagi tempoh 4 tahun pengajian. So adik-adik sebenarnya untung lah berbanding kalau buat ijazah biasa 3 tahun. Jadi bila mengikuti program ijazah, adik-adik akan dapat 2 scroll bagi tempoh 4 tahun saja, 9 semester, 2 transkrip dan yuran pengajian sama dengan program asal. Panduan memilih program. Pertama, harus ingat melepasi syarat am dan syarat khas program. Kedua, program yang adik-adik pilih itu program-program yang adik minat. Kemudian ikut keutamaan dan sekiranya tidak faham, boleh rujuk dengan kaunselor. Dan ada pelbagai bidang yang ditawarkan di peringkat institusi ataupun agensi. So, apa peranan pelajar dan ibu bapa? So, kena ada perbincangan. Pastikan adik-adik bincang dengan ibu bapa program apa yang adik-adik nak mohon. So dapatkan pandangan, semak juga keputusan SPM ataupun STPM, tengok syarat program sama ada layak ataupun tidak. Jangan lupa adik-adik boleh semak DE panduan UPU yang telah disediakan oleh pihak KPT dan juga boleh semak DE syarat yang telah disediakan oleh pihak pengambilan pelajar UiTM. Ini tarikh-tarikh yang perlu diingat. Adik-adik kena tahu bila buka dan tutup, tarikh hebahan temuduga, tarikh minggu temuduga, tarikh keputusan, tarikh rayuan bagi yang tidak berjaya dan tarikh pendaftaran.
Walaupun sekarang ni kita menjalankan proses pengkuliahan secara maya, jadi adik-adik kena ingat tarikh-tarikh ni. So bila dah masuk nanti dah berjaya dapat tawaran, so pastikan adik-adik tidak terlepas tarikh pendaftaran pelajar. Strategi pemilihan program UiTM, pastikan UiTM dijadikan sebagai pilihan nombor satu, UiTM first. So janganlah UiTM tidak diletakkan sebagai pilihan pertama dalam borang permohonan UPU, tapi apabila tidak berjaya dalam proses membuat rayuan, barulah adik-adik nak pilih UiTM. Seolah-olah UiTM ni dijadikan sebagai pilihan kedua, tak berjaya baru nak pilih. So dalam fasa kemas kini ini, pastikan adik-adik meletakkan UiTM sebagai pilihan pertama. Kemudian semak syarat kelayakan berdasarkan minat dan kemas kini program yang tidak ada temuduga sahaja. Untuk makluman calon, UiTM ni ada di setiap negeri. Satu Malaysia UiTM ada. So penempatan kampus bagi calon yang berjaya adalah mengikut ketetapan UiTM. Tidak ada pertukaran kampus atau program dibenarkan berdasar peraturan akademik UiTM. Jadi mana dah dapat tawaran tu, adik-adik kena redha dan bersyukur. Sebab apa? Sebab ramai lagi dekat luar sana yang tak dapat. So kalau dapat Sabah, Sarawak, dapat kampus-kampus yang agak jauh daripada penempatan adik-adik, terima. Jadikan itu sebagai tempat menimba ilmu dan mendapat pengalaman yang baru. Sekiranya ada sebarang masalah, boleh hubungi kami di bahagian pengambilan belajar di talian yang tertera ataupun boleh rujuk di laman web ataupun di laman media sosial rasmi Facebook. Okay, ini Facebook bahagian pengambilan pelajar, adik-adik boleh like dan boleh tanya soalan. Kita ada pegawai yang bertanggungjawab untuk menjawab soalan yang dikemukakan. Okey, bagi calon-calon ibu bapa, selepas ini boleh scan QR code ke Google Meet bersama bahagian pengambilan pelajar. So kita ada Google Meet dan dalam Google Meet tersebut nanti calon-calon ataupun ibu bapa boleh secara live bersama pegawai-pegawai yang telah bersedia untuk menjawab sebarang persoalan. So lepas ni habis saja taklimat saya, boleh terus live ke Google Meet untuk bertanya soalan. Dan yang keduanya, pihak universiti juga penganjur telah menyediakan QR code untuk ke YouTube senarai video taklimat Expo Maya Selangkah. So scan juganya ini selepas bersama bahagian pengambilan pelajar nanti, terus ke YouTube taklimat, sebab di sini kita ada senarai banyak fakulti. So sebagai contoh, adik nak pergi fakulti-fakulti tertentu, boleh dengar video taklimat yang telah disediakan oleh pihak fakulti. Dan selepas video taklimat tu, di hujung video taklimat tu ada QR code untuk sesi Google Meet juga bersama pegawai-pegawai di fakulti. So adik-adik boleh tanya pada mereka secara live. So jangan terlepas peluang ini, pergi ke YouTube apa ni Expo Maya Selangkah dan klik video taklimat yang adik nak dengar berkaitan fakulti tertentu. So tanya terus soalan selepas itu. Ada juga video-video yang telah disediakan oleh pihak-pihak PTJ yang lain seperti OKU, PTPTN dan sebagainya. So adik-adik boleh tengoklah. Boleh tanya sebarang soalan ataupun permasalahan yang adik nak tanya. Jadi saya nak ingatkan juga bagi calon-calon, adik-adik, ibu bapa, memandangkan sesi ini dijalankan secara maya, kemungkinan ada trafik. So kalau ada trafik, harap bersabar dan tunggu turn untuk masuk ke live chat ataupun untuk masuk ke Google Meet nanti. Jadi itu sahaja daripada pihak saya. Saya mengucapkan terima kasih kepada bakal-bakal mahasiswa, kepada ibu bapa di atas komitmen dan kerjasama dalam mendengar taklimat ini. Saya ucapkan selamat maju jaya, selamat menjadi mahasiswa UiTM dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.